Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni kita mari ke gerai cucur udang kuih penerang. Peneram kuih peneram tanah merah. Jom kita terjah kedai ni. Hai, assalamualaikum. Assalamualaikum. Khabar? Kuih peneram tanah merah. Tu tak kira dia tu tak ngigo tu. Kuih peneram tanah merah ni. Siapa-siapa yang berminat tu? Boleh masuk tu insya-Allah. Peneram tanah merah. Wow. Dia tak naik lagi. Okey, insya-Allah. Awak jering pada. Promo awak jering. Apa? Gerai kuih penerang tanah merah. Hari tu siapa-siapa nak berhajat nak makan kuih peneram. Kuih peneram tanah merah ni berapa ya ni so bekas ni kak? 5 ya sebekah. 5 ya sebekah yang berhajat sila hadir, sila tampil. Okey, kuih peneram tanah merah 5 ya sebekah. Okey, kalau pun sebut RM5, RM5. RM5. Ya. Oh ni kasui gedik. Oh kasui gedik ni. Kasu-kasu, Kelantan kata kasu. Kasu gedik ni. Kasu gedik. Ha insya-Allah. Pakak mari dah. Pakak mari kita pakak up-upkan bisnes orang kita insya-Allah. Upkan bisnes orang kita. Ha mari kak kuih peneram, kuih peneram. Ha peneram tanah merah. Okey. Kita nak promo sikit ni. RM1.5. Ya, RM1.5. Ambil RM2.10. Haa, tu dia. Okey, terima kasih kak. Terima kasih kak. Ada nak promo ke apa kah? Nak promo kah? YouTube saya ni. Ha. Apa saya potong pula? Apa ni potong-potong kat kita takut mula. Dia ni. Ha. Ayah nak oyak, nak oyak nombor telefon kau, nak oyak nak tepuh kau, nak oyak. Apa nama pesan kau? Oh. Tak boleh WhatsApp lah nombor tu cuba lah dekat dekat kontak. Sebut. Benar eh. Sebut aja. 012-0043-37 boleh WhatsApp. Okey, WhatsApp nombor berkenaan. Okey, insya-Allah. Terima kasih.